Nah, basuh kaki lagi, basuh kepala lagi, semua dalam Islam. Hak ni kita kena jaga. Lepas tu hak KJS tu kita buat selama KJS tidak bercanggah dengan hukum Allah Subhanahu Taala. Kalau dia suruh kita senggel dalam semayang, tak boleh. Kita kena semayang rapat. Kasa hukum Allah, semayang Nabi suruh kita buat rapat. KJL larang tak boleh mari masjid. Tak boleh. Kita kena mari masjid. Karena Allah suruh kita mari masjid. Karena tanda kita orang beriman. Kena mari masjid. Kena jaga amalan. Dan hak KJL kita buat karena dia bermu untuk keselamatan. Hak kita Allah sebenarnya sakit, mati, hidup. Dah mati daripada Allah, sakit sehat daripada Allah, mulia hina daripada Allah. Penyakit ni pun mari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pas cara nak ukar pun kena minta dengan Allah. Karena dalam Quran Allah bagi tahu, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila kamu sakit, maka orang yang boleh sia iaitu Allah Subhanahu Wa Taala saja. Orang lain tak boleh sia. Walaupun bomo sendiri pun bomo tak boleh sia. Nah, bomo cuma bantau kita, jaga kita, nak bagi kita selamat. Tapi bila bomo kena, dia pun kena mati juga. Pasal siap orang kena mati. Jadi terima kasihlah. Nah, pada hak mari tolong ni, alhamdulillah kita ucap terima kasih. Ha.